Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan sahla. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi dalam sesi ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita bermohon, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman dalam agama, dan juga dalam masa yang sama mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dan ahli keluarga kita daripada segala musibah, daripada segala penyakit yang memudaratkan, dan juga daripada segala perkara-perkara yang tidak kita ingini. Amin ya rabbal alamin. Baik, pada waktu yang lalu kita ada membincangkan tentang perkara yang perlu kita jaga daripada sudut anggota kita, dan di dalam kitab Pendawar Bagi Hati ini ada menyatakan bahawasanya yang pertama yang perlu kita jaga daripada sudut anggota fizikal adalah mata kita. Mata di sini bermaksud penglihatan kita, sebab ada orang yang ada mata tetapi tidak ada penglihatan. Jadi maka sangat-sangat penting untuk kita menjaga penglihatan kita, dan untuk menjaga penglihatan ini kita nak kena jaga daripada dua sudut, iaitu kita gunakan mata ini daripada dua sudut, iaitu daripada sudut yang pertama, sudut keduniaan, sudut yang kedua adalah sudut akhirat. Jadi apa yang digunakan untuk keduniaan ini, yang pertama katanya adalah melihat apa yang diusahakan oleh diri sendiri. Melihat apa yang diusahakan oleh diri sendiri, dan yang kedua adalah mengelak daripada sesuatu yang boleh memudaratkan, seperti terjatuh dan berlanggar dengan sesuatu. Jadi maknanya ini hal keduniaan lah. Jadi maknanya kita gunakan mata, kita nampak ada bahaya dan sebagainya, maka kita elak. Jadi itu sebenarnya nikmat penglihatan mata tu. Nikmat penglihatan. Allah berikan kita nikmat yang kita tak perasan. Kita nampak dekat depan ada lubang, kita elak. Kita nampak dekat depan ada lubang, kita beritahu orang, yang kat depan ni ada lubang tau, ataupun mungkin ada bahaya dan sebagainya. Maka itu pun kita gunakan untuk kebaikan, iaitu kita memberitahu orang lain. Hasil daripada nikmat mata kita. Tapi kalau ada orang dia nampak ada bahaya atau ada perkara yang boleh memudaratkan untuk orang lain, dia nampak tapi dia tak bilang. Itu macam mana pula? Itu maksudnya dia terpulang pada diri dia, ataupun terpulang pada keimanan dia. Sebab kalau dia betul orang yang baik, maka dia akan beritahu yang kat depannya tu ada sesuatu yang memudaratkan. Jadi dua perkara. Melihat apa yang diusahakan oleh diri sendiri. Diusahakan oleh diri sendiri ni maksudnya macam apa? Semua yang berkaitan dengan diri kita, seperti daripada bangun tidur dan sampailah kita tidur balik, daripada pagi sampai malam. Jadi maknanya kita bangun tidur, kita nak pergi tandas, ini semua kira kita gunakan nikmat penglihatan mata kita. Dalam tandas kita ambil berus gigi. Kalau kita cuba bayangkan, kalau tak ada penglihatan, kita hanya meraba-raba saja, dan kita punya perbuatan kita tidak, orang kata, selengkap, ataupun mungkin tidak sesempurna daripada sudut perbuatan kita tu, sebab tidak ada mata. Orang yang nampak penglihatannya tu macam samar-samar pun mungkin dia kurang balancing dan sebagainya. Ini semua nikmat Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka yang celik. Tapi mereka yang tidak ada penglihatan, Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang lain pada tempat yang lain. Sebab Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan yang Maha Adil. Jadi kemudian itu adalah perkara yang berkaitan dengan dunia lah. Semua yang berkaitan dengan dunia, maknanya daripada kita punya amalan seharian kita. Kita naik bas, tengok bas nombor berapa, kita nampak bas dekat ke jauh, ataupun kita nak book Grab ke, kita nak orderkan makan dan sebagainya. Semua itu kita gunakan nikmat penglihatan mata. Maksudnya di sini, jangan kita gunakan nikmat penglihatan mata ini untuk perkara yang tidak baik. Untuk perkara yang tidak baik. So maknanya kalau kita misalan kita gunakan nikmat mata, kita abuse, ataupun orang kata salah gunakan nikmat mata ini, maka dia jadi perkara yang tidak baik, dan kemudian dapatlah dosa. Daripada dosa itulah maka akan gelaplah hati kita.
Itu dia punya pertalian dia ataupun relation dia dengan penjagaan mata itu dengan penyakit hati. Kan? Jadi kalau kita tengok orang ni dia ada kita nampak daripada sudut penglihatan kita, kita gunakan dengan perkara yang lain. Contohnya kita nak aniaya orang contohnya, ataupun kita nak susahkan orang. Kita observe dengan penglihatan kita. Contoh kita tengok Facebook atau kita tengok Instagram orang, kita nampak dia cenderung kepada perkara-perkara sedemikian, maka dia sengaja nak rosakkan, contohnya. Jadi itu menggunakan nikmat penglihatan mata tetapi untuk membuat perkara yang tidak diredai Allah Subhanahu Wa Taala, makanya dia akan mendapat dosa. Yang pertama, dosa menganiaya nikmat Allah ataupun menyalahgunakan nikmat Allah. Yang kedua adalah dosa dengan manusia. Jadi kalau dosa dengan manusia ni, dia sebenarnya lagi berat. Sebab kenapa? Kalau kita dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita solat taubat, kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ikhlas minta ampun, betul sungguh-sungguh kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Allah tu Maha Pengampun lagi Maha Mengasihi. Innallaha Ghafurur Rahim. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tetapi kalau kita dosa dengan orang, mungkin kita menyakiti hati orang, orang rasa tak senang dengan kita contohnya. Jadi kita nak kena minta maaf, minta maaf. Tapi kalau misalnya orang tu tak maafkan kita, kata para alim ulama, perkara yang paling mudah untuk kita nak lakukan adalah kita bersedekah. Kita bersedekah maknanya kita berikan sumbangan, bukan kepada orang tu, tidak, tetapi kita berikan kepada mana-manalah orang yang memerlukan ataupun badan-badan yang memerlukan, dengan niat atas pahala kepada orang yang tak maafkan kita tersebut. Itu antara perkara. Sebab kadang orang Melayu kata tak orang tak kita, kadang senang orang nak maafkan kita, kadang orang susah nak maafkan kita. Tengoklah ceritanya pasal apa. Kadang-kadang cerita misalnya kalau antara ahli keluarga contohnya, kadang orang tercalar perasaan dan susah nak maafkan. Jadi kadang-kadang dia take time. Tapi tanggungjawab kita ni untuk minta maaf. Kalau kita terbalikkan cerita, kita pula at the receiving end. Maksudnya kita pula yang orang minta maaf dengan kita. Orang tanya, ustaz boleh tak saya tak maafkan dia? Jawapannya memang boleh, memang ada hak masing-masing untuk tak nak maafkan. Lagi-lagi kalau kita sebut pasal duit. Contoh orang hutang dengan kita, orang tak nak bayar. Orang kata aku dah tak boleh bayar dah. Padahal hutang sampai ribu-ribu kan. Jadi kita ni ada hak tak? Ni biasa orang tanya. Ada hak tak orang, ustaz saya tak nak maafkan dia sebab dia janji hutang dengan saya, tapi akhirnya dia tak usaha nak bayar. Jadi itu hutang, bukan sedekah tu, bukan hadiah tu. Saya tak halalkan. Saya nak dia bayar juga. Jadi apa katanya, kalau misalan orang ni tak nak, boleh tak kita tak nak maafkan dia? Jawapannya adalah para alim ulama ni dia tanya kita balik, kita nak tak Allah tak nak maafkan kita? Sebab ingat, memang betul orang tu berdosa dengan kita je. Tapi ingat, kita ni bukan maksum. Kita ni pun berdosa di mata Allah SWT atas dosa-dosa yang lain. Atas dosa-dosa yang lain. Sedangkan Allah tu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Kita ni siapa yang tak nak ampunkan orang dan tak nak maafkan orang? Tapi memang susah lah. Ni bukan benda yang senang. Itu saja nak tunjukkan rahmat Allah SWT. Masya Allah. Rahmat Allah ni luas. Rahmat Allah ni luas. Kita buat salah dengan Allah, Allah masih kasih kita chance. Bukan satu kali chance, bukan dua kali chance, berchance-chance. Berkali-kali. Orang tu hidup umur sampai 60, 70, 80 tahun, beberapa banyak dosa yang dilakukan, tapi Allah masih berikan dia nikmat oksigen, nikmat pernafasan. Allah masih gerakkan jantungnya. Allah masih jalankan pertalian darahnya. Allah masih gerakkan nadi-nadi uratnya. Allah masih berikan nikmat penglihatan. Allah masih berikan nikmat bau. Allah masih berikan nikmat rasa. Allah masih berikan nikmat pendengaran, sedangkan seseorang tu dalam keadaan yang berdosa. Sebab tu dalam surah Ar-Rahman yang diulang-ulang, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dengan maksudnya apa? Dengan nikmat apa lagi yang engkau dustakan? Maknanya kita nak deny apa lagi ni yang Allah berikan kepada kita? Banyak sangat perkara yang Allah berikan kepada kita, tuan-tuan pembantu rahmati Allah. Tetapi kita minta benda yang lain. Allah berikan kita nikmat, kita tak perasan.
kita minta sesuatu dari Allah, kita kata Allah tak kabulkan doa kita. Tapi benda yang Allah dah kasih kepada kita tu banyak sebenarnya. Ini orang kata reflection lah, ataupun kita muhasabah. Kita duduk fikir kembali kan. Banyak nikmat, sebab tu Allah kata sentiasa nak kena syukur. La in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur kepadaku, aku akan tambahkan lagi. Yang kau tak minta pun aku kasih, apatah lagi kalau yang kau minta. Jadi ud'uni astajib lakum, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Doalah padaku nescaya aku akan kabulkan. Kan? Sebab tu bila kita kadang doa, bukan Allah tak kabulkan, tapi waktu dan tempat untuk Allah kabulkan itu insya-Allah lebih tepat daripada apa yang kita jangkakan. Itu yang kita kata ada hikmah. Hikmah ni perkara rahsia. Tak semua benda kita nak kena tahu sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya perkara yang berkenaan dengan roh. Qulir ruh min amri rabbi, kata Allah SWT kepada Nabi SAW. Jadi maknanya katakanlah kepada mereka, urusan roh ni, urusan kerohanian ni, min amri rabbi, daripada urusan Tuhanku. Jadi maksudnya kita ada kerja kita, Allah ada kerjanya. Jadi tugas kita buat tugas kita, Allah buat tugas dia. Jangan kita tolak tugas kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang kita ramai yang buat. Kita tolak kerja pada Allah Subhanahu Wa Taala. Padahal Allah dah tugaskan masing-masing kerja kau. Wa ma khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan manusia dan jin untuk menyembah aku. Itu kerja kita, sembah Allah ni, solat 5 waktu, kita buat baik, buat apa yang Allah suruh, tinggalkan apa yang Allah larang. Itu kerja kita tu, ibadah. Liya'budun namanya ibadah. Jadikan diri sebagai hamba. Hamba buat kerja hamba. Kalau kita kerja pun ada job scope kan. Kalau kadang-kadang kita kena buat benda yang bukan kerja kita marah tak? Orang tolak kerja kan. Ni bukan kerja aku ni, kerja kau ni kan. Orang cakap tak apalah, sebelah mata lah. Kalau selalu sangat kena buat kerja orang, kadang kita sampai kita panggil tai chi. Tahu tai chi? Tai chi tolak kerja. Tolak kerja. Dia buat apa? Duduk. Kawan-kawan kerja marah. Ini padahal kerja dia ni, padahal aku kena buat pula. Kalau kita tengok on paper, job scope kita tak ada pun kerja yang kita kena buat. Sama itu kita kerja kita dengan Allah SWT. Kita ni kerja kita ni hamba, ibadah kepada Allah SWT. Itu ibadah, kita minta. Kita usaha, doa, tawakal, minta Allah SWT. Allah nak kasih tak kasih tu kerja Allah SWT. Allah bos. Maliki yaumiddin kan. Dia adalah raja pada hari pembalasan. Allah raja. Maknanya kita ni bukan siapa-siapa. Jadi kita buat saja apa Allah suruh kita buat. Apa Allah larang, kita cuba elakkan. Cuba. Maknanya ada perkataan cuba. Sebab kenapa? Sebab susah untuk kita nak elakkan. Tapi kita nak kena make an effort. Kita nak kena cuba. Bila kita cuba tu maknanya ada usaha kita. Dan Allah sebutkan juga dalam surah faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang buat kebaikan tu sekecil zarrah, maknanya apa? Ada effort sikit tu, usaha kita walaupun sekecil biji sawi tu, kecil sangat tu, yarah, Allah akan lihat. Maknanya usaha kita ni Allah akan lihat. Jadi maknanya usaha untuk kita tinggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala, usaha sebaik-baiknya. Jangan kita tolak kerja kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi begitulah, jadi begitulah nikmat mata kita gunakan untuk dunia dan kita gunakan untuk akhirat. Untuk akhirat ni maknanya macam kita tengok ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, kita puji. Tengok matahari, ingat Allah. Tengok bulan, ingat Allah. Tengok langit, ingat Allah. Siapa yang ciptakan semua ni? Bukan manusia. Saintis hebat mana pun tak akan boleh buat matahari. Saintis hebat mana pun dia tak akan boleh putarkan matahari, putarkan bulan. Tidak ada. Itu adalah kerja Allah SWT. Jadi bila kita nampak itu, kita gunakan nikmat mata kita ni, penglihatan kita untuk akhirat. Tengok benda, ingat Allah. Tengok benda, ingat Allah. Lagi apa? Baca Quran. Kita baca Quran. Maknanya itu apa orang kata, zikir. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub, kata Allah SWT. Tidakkah zikir itu atau mengingati aku itu tatma'innul qulub, memberikan ketenangan kepada hati. Jadi kita lihat Al-Quran itu adalah nikmat yang kita gunakan untuk mata kita melihat jalan kepada kebaikan. Jalan-jalan baik, kita gunakan penglihatan kita untuk jalan yang baik kan. Kalau kita nak buat baik, kita galakkan orang buat baik kan. Ad-dalu 'alal khairi kafa'ilihi, kata Nabi SAW. Orang yang menunjukkan jalan kepada kebaikan itu sama seperti orang yang buatnya. Kita tak mampu nak pergi kelas, kita kasih orang link. Ni ada kelas ni kat Masjid Istighfar contohnya. Kita kasih link. Ini ada contoh, ada kelas dekat badan tersebut, ada
ada apa Zoom online class dan sebagainya. Sekarang kita mudah. Kita dapat pahala, kita share kan, like and share kan. Kita share walaupun kita tak dengar ni Ustaz Airi cakap apa ni, tapi orang lain dengar, kita dapat pahala. Sebab kenapa? Sebab disebabkan oleh kita lah orang tu dapat link tersebut. Itu kata Nabi SAW. Nabi tak sebut tentang link, tidak. Tapi Nabi sebut tentang punca kebaikan yang orang lakukan disebabkan oleh diri kamu itu, kamu juga akan dibalas kebaikannya. Ad-dalu 'alal khairi, yang menunjukkan jalan kepada kebaikan, kafa'ilihi, seperti orang yang melakukannya. Itu maksudnya. Dan juga melihat jalan kepada tempat menuntut ilmu. Macam tadilah, tuntut ilmu, sebab tuntut ilmu ni wajib. Tuntut ilmu ni wajib. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kata Nabi SAW. Tuntut ilmu ni adalah fardu. Fardu ni maknanya individual obligation. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Wa fi riwayah muslimatin. Maknanya tak cukup kalau kita tengok bahasa Arab. Kalau kita cakap muslim, muslimah pun termasuk sekali. Tapi saking Nabi SAW nak emphasizekan berapa pentingnya, Nabi sebut muslim dan muslimah. Kau sebut sekali. Jadi maknanya kakak-kakak, makcik-makcik, ibu-ibu semua. Ini bapak-bapak je belajar, nanti dia ajar aku nanti balik ni. Tak. Bapak, ibu, abang, kakak, adik-adik, semua wajib, fardu tuntut ilmu agama. Tuntut ilmu agama. Jadi maknanya insya-Allah pada masa yang akan datang, jika ada kelebihan waktu, kita akan kongsikan tentang kepentingan menuntut ilmu di dalam kitab Penawar Bagi Hati ni. Jadi pencerahan dia dalam sebenarnya, tapi alhamdulillah insya-Allah kita pelan-pelan, sebab tak usah nak laju-laju pun, sebab kita kalau boleh nak ambil manfaat daripada kitab Penawar Bagi Hati ni, Qalbun Salim. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita kefahaman. Mudah-mudahan Allah merahmati kita dan ahli keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah SWT menyelamatkan kita daripada segala kesusahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sekian saja untuk masa sekarang ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.